kerajaan baru jika berjaya dibentuk, gandingan, adakah gandingan Anwar Mahathir sekali lagi ataupun Anwar sahaja, ataupun ada jajaran barulah yang saya tambah, yang jajaran baru saya tambahlah, jajaran baru. Jadi apakah selepas ini, selepas ini apakah pilihan yang rakyat ada dalam konteks politik? Kalaulah berjaya kerajaan Mujirin ini diturunkan, bagaimana seterusnya lah? Itu, jadi itu soalan daripada netizen yang kalau boleh dijawab secara ringkas ke macam mana? Kalau ada jawapannya lah, Saudara Syed Syah, silakan. Baik, terima kasih Saudara Syed Pembah. Malam ni kita sedikit bertuah sebab kita ada Dr. Safwan yang merupakan frontliner kita. Jadi saya nak ambil kesempatan ini mewakili rakyat mengucapkan terima kasih kepada semua frontliner kita yang telah berkorban masa, tenaga, jiwa mempertahankan negara ini. Sebenarnya the real fighter waktu COVID ini adalah frontliner lah, bukan Tan Sri Mahiyadin Yassin. Sebab mereka yang mencipta polisi ini yang nampaknya lembap, yang menyusahkan kita semua. Berbalik kepada soalan sahabat kita tadi yang bertanya, adakah mungkin penjajaran baru wujud? Datuk Seri Anwar mungkin dengan Tun Dr. Mahathir, ataupun penjajaran baru Datuk Seri Anwar mungkin dengan UMNO ke, ataupun mungkin yalah, apa saja mungkin boleh berlaku dalam keadaan ini. Kita harus kembali fokus kepada kedudukan kita sekarang ini, iaitu permasalahan kita dalam usaha untuk mendepani masalah wabak pandemi COVID-19. Apa yang kita perlukan untuk menyelesaikan masalah COVID-19? Kita nampak kegagalan terletak pada Perdana Menteri. Kita nampak kegagalan terletak kepada kerajaan. Maka yang ini kita perlu dulukan, iaitu tukar Perdana Menteri dulu, selesaikan masalah kerajaan. Bagaimana nak tukar? Ha, ini soalan yang paling banyak orang tanya kan ni? Macam mana nak tukar Perdana Menteri? Tukar Perdana Menteri ni ada banyak jalan. Saudara Khairul ada dengan kita malam ini, dari sudut perlembagaan ini ada macam-macam cara sebenarnya. Dari sudut politik, dari sudut permuafakatan politik ada macam-macam jalan. Tapi malam ini saya nak ulas serba sedikit untuk menjawab persoalan tadi. Isu yang tengah kita timbulkan sekarang ini adalah keabsahan. Apa yang seharusnya Perdana Menteri ini lakukan? Dia pergi ke parlimen, dia bentang keabsahan. Dalam kenyataan medianya, selepas menghadap ke bawah duli Seri Paduka Pakini yang di Pertuan Agong, beliau menyebut beberapa perkara. Kalau boleh saya sebutkan ringkas, beliau mengatakan bahawa beliau mempunyai keabsahan. Dalam majlis menghadap pagi ini, saya telah menyembah maklum kepada ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bahawa saya telah menerima sejumlah surat akuan daripada ahli-ahli Dewan Rakyat yang meyakinkan saya bahawa saya masih mempunyai kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat pada masa ini. Sehubungan itu, peletakan jawatan saya di bawah perkara 434 Perlembagaan Persekutuan adalah tidak berbangkit. Beliau masih lagi mempunyai jumlah sokongan yang mencukupi, maka perkara 43.4 tidak timbul. Apa dia perkara 43.4? Saya bacakan secara ringkas. Kalau nak detail nanti lawyer boleh terangkan. Saya bukan peguam. Perkara 43.4 adalah seorang Perdana Menteri hendaklah meletakkan jawatan apabila dia tidak lagi memperolehi sokongan majoriti ahli-ahli dewan. Majoriti ini maksudnya parasnya apa? 111. Ini bercanggah dengan kenyataan media yang dikeluarkan oleh Tan Sri Mahiyadin Yassin. Beliau mengatakan bahawa beliau masih mempunyai lagi keabsahan. Beliau masih lagi mempunyai paras minima sokongan. Maka perkara 434 tidak timbul. Oh, tapi sehari dua hari kemudian kita lihat angka mula dipamerkan. Keadaan mula memperlihatkan bahawa dia sebenarnya tidak ada sokongan pun. Malah hari ini kalau kita lihat, tinggal 100 kursi yang menyokong. Maka bagaimana nak menentukan keabsahan ini? Kerana ada yang mengatakan bahawa ada yang pro kepada Tan Sri Mahiyadin Yassin ini mengatakan, mungkin pembangkang ni yang memberikan sokongan. Walaupun secara jelas ni, kita nampak bahawa 100 versus 120. Tan Sri Mahiyadin ada 100, yang tidak menyokong beliau ini ada 120.
ada pula yang mengatakan mungkin ada daripada pembangkang yang menyokong. Jadi bagaimana nak selesaikan? Pergilah ke parlimen. Sebab itu saya sebut daripada awal lagi tadi, keabsahan Perdana Menteri ini perlu diselesaikan segera. Kalau tidak, ia mengheret segala-gala masalah yang ada kepada masalah yang lebih runcing lagi. Kerana itu keabsahan ini mesti diselesaikan segera. Parlimen mesti bersidang segera. Sebab itu saya harapkan tempoh hari ketika beliau menghadap Yang di-Pertuan Agong, selepas beliau bertemu dengan Yang di-Pertuan Agong, beliau akan mengeluarkan kenyataan media, oleh kerana saya memiliki keabsahan yang begitu kuat, maka besok saya memanggil sidang khas segera untuk menentukan keabsahan saya, barulah orang tabik. Kalau begitu, jadi lusanya selesai, kita boleh cerita benda lain. Kita boleh cerita macam mana nak selesaikan COVID yang tak selesai-selesai ini. Tapi rupanya tidak. Dia sebut aja bahawa dia ada keabsahan. Tapi test nak pergi menguji keabsahan itu, tak berani. Bila dia nak uji? September. Ini apa punya cakap lah ini Perdana Menteri ini. Kalau benarlah seorang Perdana Menteri ini mempunyai sokongan keabsahan, kalau saya lah jadi Tan Sri, mujur lah saya tak jadi Tan Sri Mahyadin Yassin kan. Tapi kalau saya benar ada keabsahan, kalau saya cakap pagi petang saya panggil. Sebab saya nak selesaikan segera. Sekurang-kurangnya bila selesai masalah ini, kita boleh tumpu benda lain. Tapi persoalan yang Tan Sri Mahyadin timbulkan ini adalah ia membawa kepada masalah yang lebih merumitkan lagi. Iaitu kedudukan dia sendiri pun tidak jelas. Dia bawa sehingga ke September, yang menyebabkan pihak lain tampil dengan sidang media memberitahu bahawa sokongannya hilang. Hari ini UMNO pula sebut bahawa 15, sekurang-kurangnya 15 tidak bersama dengan Tan Sri Mahyadin. Ini semua menggambarkan bahawa kerajaan ini sebenarnya takut untuk berhadapan realiti keabsahan ini. Maka jalannya adalah pergi ke parlimen, adakan usul undi percaya mahupun undi tidak percaya untuk menentukan keabsahan. Di situ baru boleh tahu pembangkang mana yang sokong, adakah benar 120 menolak. Barulah adil kepada rakyat, adil kepada pembangkang, adil juga kepada Tan Sri Mahyadin Yassin. Tapi persoalan keberanian ini nampaknya tidak ada kepada Perdana Menteri. Yang disebut adalah baginda memperkenan sidang pada bulan September. Sehingga kita berforum pada malam ini. Seingat saya lah, kalau saya salah betulkan. Sehingga kita berforum pada malam ini, saya belum nampak satu pun kenyataan media daripada pihak istana mengesahkan pertemuan baginda dengan Tan Sri Mahyadin Yassin. Saya belum nampak lagi. Saya tidak nampak lagi baginda mengesahkan bahawa ia beliau memperkenan sidang pada bulan September. Saya memang reserve banyak dengan kerajaan Tan Sri Mahyadin ni. Sebab kerajaan ini banyak membohong. Kalau kita lihat statement Taqiyuddin itu jelas penipu. Apabila beliau mengatakan darurat, ordinar darurat telah dibatalkan, tetapi sebenarnya tidak diperkenankan pun oleh baginda sehingga baginda menjawab sendiri. Maka apabila dia menyebut bahawa baginda memperkenan sidang September ini, saya tak yakinlah. Kerajaan ini gagal, kerajaan ini pengkhianat, kerajaan ini penderhaka, sekarang kerajaan ini penipu pula. Memang saya tak yakin dengan kerajaan ini. Sebab tu saya katakan tadi, sehingga ke saat ini saya belum nampak lagi nyataan media daripada pihak istana yang mengesahkan bahawa ada pertemuan dan baginda memperkenan sidang berlaku pada bulan September. Saya belum nampak lagi. Tak tahulah kalau memang dah ada sepanjang kita berforum ni, nanti bolehlah sharekan kepada saya. Ini memberikan gambaran bahawa sepatutnya Tan Sri Mahyadin Yassin memanggil segera. Dia jangan jual nama baginda Yang di-Pertuan Agong seolah-olah untuk menyelamatkan kedudukan dia. Jangan begitu. Kerana sekarang kita dengar dari satu pihak, Tan Sri Mahyadin yang kata Agong berperkenan. Tapi kenyataan media daripada istana belum lagi. Sepatutnya Tan Sri Mahyadin kena selesaikan segera isu ini. Maka kita sekarang ni ada dua perkara mustahak. Satu, untuk selesaikan kedudukan Perdana Menteri, keabsahannya. Kalau beliau absah sebagai Perdana Menteri, teruskanlah. Selesaikanlah masalah COVID yang tak selesai-selesai ni. Kalau katakanlah besok nanti, tak boleh pula dia, ataupun tidak absah pula dia sebagai Perdana Menteri, barulah masuk kepada soalan saudara kita tadi. Apakah ada penjajaran baru Datuk Seri Anokin dengan Tun Putus ke? Dia sangkut-sangkut sikit saya. Ada jammer ke apa tempat kau? Adakah ada nanti penjajaran baru? Oh, takutlah juga kan sebab memang saya selalu kena attack. Adakah nanti ada kerjasama dengan Tun Dr. Mahathir mungkin? Saya nak sebutkan ini. Pakatan Harapan dalam resolusi ketika permukiman di Port Dickson beberapa bulan yang lalu,
Pakatan Harapan menyebut bahawa Pakatan Harapan akan menjadi payung besar kepada semua pihak. Payung besar ni apa maksudnya? Maksudnya tak kisahlah tu Dr. Mahathir ke, UMNO ke, MCA, MIC ke. Mari datang duduk dengan kita, kita selesaikan dulu masalah yang ada di depan kita, iaitu masalah wabak pandemik COVID-19. Kalau saya nak sebutkan, dalam semua pemimpin yang ada pada hari ini, hanya ketua pembangkang yang saya boleh katakan begitu, hanya ketua pembangkang yang memberikan kita idea ataupun gambaran yang komprehensif plannya bagaimana negara nak keluar daripada masalah pandemik COVID-19 ini. Kalau kita tengok Tan Sri Mahiyadin Yassin lah, macam doktor sebut tadi, pelan pemulihan negara ini bukan pelan-pelan betul. Patutnya dia bentang bulan Mac tahun lalu, tapi bila orang lain sibuk baru dia bentang. Maka Perdana Menteri kita ni pun lembap sebenarnya. Yang satu-satunya pemimpin yang come up with the idea daripada awal lagi dulu, Datuk Seri Anwar hari-hari bentangkan. Dari segi data, dari segi analisis, dari segi pelan pasca COVID, beliau bentangkan pelbagai perkara. Maksudnya Datuk Seri Anwar inilah yang kelihatan prihatin sedikit dengan masalah rakyat yang berlaku pada hari ini. Maka kalau ditanya kepada saya, kita perlukan seorang pemimpin yang prihatin, ada visi dan misi yang jelas untuk memacu negara ini keluar daripada masalah pandemik COVID-19 ini dulu. Ini masalah utama kita ni. Kemudian besoklah baru kita cerita politik. Maka nak pacu keluar daripada masalah ini, kalau perlu bergabung dengan Tun Dr. Mahathir, gabung. Saya cakap terang-terang ni. Kalau perlu bergabung dengan Tun Dr. Mahathir, gabung. Kalau perlu bergabung dengan UMNO, gabung. Kerana isu sekarang adalah nak bawa negara keluar dulu daripada masalah pandemik COVID-19. Kerajaan yang ada hari ini gagal. Kalau katakanlah besok Perdana Menteri turun, kemudian dia nak mengganti pun datang daripada kerajaan yang sedia ada, dia akan gagal juga. Sebab menteri-menteri yang ada ni pun hampir sama gagal dengan Perdana Menterinya. Maka kita perlukan satu sosok baru. Sosok yang lebih ada visi yang jelas, ada misi yang jelas. Yang nampak ada cahaya di hujung terowong lah orang kata. Seolah-olah dia memang boleh, mampu. Karena itu saya sebutkan tadi, memang kita perlu selesaikan masalah keabsahan Perdana Menteri. Kemudian kita perlukan seorang pemimpin sebuah kerajaan yang ada pelan yang khusus untuk menyelesaikan masalah wabak pandemik COVID-19 ini. Harap-harap ia membantu menjawab soalan saudara kita tadi. Saya balikkan kepada saudara moderator. Terima kasih, saudara saya. Nampak jelas saya.